Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni kita nak petik cili yang besar-besar ni ya. Mana yang dapat tu itulah. Kali pertama petik ni. Mudah-mudahan Allah memudahkan. Amin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin al-azim dan halumi al-uqadu wa tanfaridu bihi al-qurabu wa tukda bihi al-hawaiju wa tunalu. Uji 1 kilo. Seratus banyak. Sekilo je lah tu dia. Roh apa? F dia. Masya Allah. Baru sebarik dah sekilo. Ya Allah. Terima kasih.